So, bila bercakap cakap tentang smartphone yang berharga sekitar rm ringgit, memang banyak juga tau pilihan untuk kita dapatkan di pasaran Malaysia. Cuma, ada juga smartphone yang tidak menepati citarasa rasa dari segi specs dia, design dan macam-macam lagi. But now, aku ada jumpa smartphone yang aku boleh katakan hampir complete dan juga hampir sempurna dengan harga sekitar rm ringgit dan juga ada yang murah sikit daripada tu, iaitu Infinix Note 40 series. Kat sini aku ada Note 40 Pro dan juga Note 40 yang biasa. So, Kedua-dua smartphone ni nampak lebih kurang sama tapi dia ada beza sikit lah dari segi performance and then design untuk dia punya screen pun. So yang ni yang 40 adalah 4G dan juga 40 Pro ni adalah 5G. Now aku nak kongsikan apa yang best sangat dengan kedua-dua phone terbaru daripada Infinix Malaysia ni untuk korang semua consider dapatkan dekat pasaran Malaysia nanti. First, ini dia Infinix Note 40 Pro. Sekali pandang aku rasa tak nampak tau smartphone ni macam harga sekitar RM1,000. Tapi nampak smartphone ni macam mungkin harga dia sekitar rm ringgit dan juga ke atas kan. Sebab untuk design dia sahaja Infinix refine lagi supaya nampak lebih mewah dan juga mahal macam ni. Sebab back panel saja bukannya gunakan glass biasa, bukannya gunakan plastik tidak. Tapi dia orang gunakan macam leather finishing yang memang sedap dekat tangan dan warna ni adalah warna vintage green. So vintage green ni dia ada gabungan warna hijau yang pekat dekat bagian back panel dan juga color gold dekat bahagian punya bengol kamera dan juga frame. So previously kita nampak yang Infinix punya bahagian design tu memang cantik tapi dia punya material texture tu macam tak apa-apa nak okey sangat but now aku rasa memang far better than that dengan punya texture dan juga feels pegang smartphone ni tak rasa murah langsung. Memang rasa smartphone ni premium untuk segmen HD dan harga yang ditawarkan di pasar Malaysia. So, bonggol kamera dia memang very iconic. Infinix, dia menggunakan saiz yang besar macam ni. Dan juga ada setup triple camera. Dan satu lagi adalah diorang gunakan active halo lighting dekat bahagian bonggol kamera. So aku akan tunjuk nanti setup macam mana dan juga apa yang best dengan active halo lighting. Satu perkara yang aku notice dengan Infinix Note 40 Pro ni walaupun dia orang gunakan konsep curve dan juga frame yang rasa nipis tapi smartphone ni tak berat sangat tau. And then dia rasa grip mungkin disebabkan oleh konsep leather finishing pada bahagian back panel dan juga dibawa sampai ke tepi macam ni. So bila pegang macam ni memang tak rasa dia mudah terjatuh dan grip ah untuk bahagian tepi dia ni disebabkan oleh leather finishing dan juga smartphone ni pun menyokong IP53 rating. Kalau tengok pada bahagian hadapan pula smartphone ni menggunakan panel yang mahal juga tahu iaitu 3D curve AMOLED yang besar 6.78 inci yang cukup besar dengan refresh rate yang tinggi dan juga nits nice brightness yang bagi aku dah cukup cerah pada segmen dia iaitu 1300 nits. Sejujurnya aku tak expect tau yang Infinix boleh letakkan screen display sebagus ni pada harga RM1098. Korang dapat screen yang memang nampak cantik, color yang vivid, kecerahan yang cukup bagus dan juga refresh rate tinggi dengan saiz yang besar. Itu yang aku macam wow jugalah dengan Infinix Note 40 Pro dan konsep curve display pada harga macam tu. Selalunya kalau kita nak dapatkan konsep display screen macam ni, kurang at least kena spend dalam RM1,500 dan juga ke atas. Sebab biasanya untuk range harga dalam RM1,000 macam tu, kurang just dapat flat display ataupun IPS LCD saja, OLED biasa saja tapi ini tidak. Korang dapat 3D Curve AMOLED kot pada harga sekitar RM1,098 sahaja. Itu yang membuatkan aku macam impress jugalah dengan apa yang Infinix tawarkan pada Note 40 Pro yang terbaru ni sebab banyak benda yang positif pada smartphone ni dan juga susah tak aku nak cari dia punya kekurangan. Memandangkan harga dia dengan spek yang dia bagi tu macam tak masuk akal langsung kan. Untuk harga sekitar rm ringgit saja korang dapat premium features kot pada Infinix Note 40 Pro. Dan ketahanan skrin menggunakan gula Glass 5. That's why aku rasa yakin untuk recommend kat korang semua dengan apa yang Infinix bagi pada smartphone orang Dan juga mampu bersaing hebat dengan jenama lain misalnya macam Realme ataupun Xiaomi. Dengan harga lebih kurang dan juga spek yang aku rasa Infinix boleh offer better sikit kot dari segi dia punya segmen dan juga harga tu sendiri. Sebab Aku nampak dari segi dia punya specs wise tu memang Infinix ni dia orang tak kedekut. Macam-macam gila kot dia orang bagi pada Note 40 Pro in terms of dia punya design sendiri nampak mewah dan juga mahal macam ni. And then screen display dia pun gunakan in display fingerprint, 3D curve AMOLED. So bukan tu saja aku rasa dari segi dia punya UI pun just nice. And then untuk dia punya software support sehingga 2 tahun tau sekarang. Infinix bagi memang software support sehingga 2 tahun. Menggunakan XOS paling latest berdasarkan Android 14. Seperti korang nampak dia punya design icon pack pun lebih fresh dan juga fluid dah. Aku rasa untuk Note 40 Pro yang terbaru ni. So banyak setting actually yang kau boleh explore dengan XOS terbaru pada Note 40 Pro. Tadi aku dah mentionkan pasal dia punya active halo lighting effect dekat bahagian bonggol kamera ni. So basically, kau boleh access dekat bahagian setting dia, pergi ke bahagian active halo lighting, kat sini kau boleh access semua setting untuk dia punya active halo lighting. Misalnya macam kau boleh enable scenarios untuk incoming calls, notification, charging, games, music, startup dan macam-macam lagi. So apa yang bestnya korang boleh adjust tau everything dekat bahagian light effect setting dia. So kat sini korang boleh nampak kalau aku on dia akan keluar lampu dekat bahagian bonggol kamera ni. Nice gila kan lampu dia very fluid dan juga dia macam mix uh, semua color lampu RGB yang biasa kita nampak. Effect dia tu tak nampak terlalu harsh ataupun terlalu macam nak tunjuk sangat dia ada light effect tau tapi dia macam Just nice kat situ kedudukan dia dengan light effect yang bagi aku sedap mata memandang dan juga tidak terlalu terang sangat seperti mana kita nampak pada pesaing dia lain yang cuba letak lampu macam-macam kat belakang nampak terlalu harsh sangat lampu dia kan but yang ni dia macam chill je lampu dia dan korang boleh adjust macam-macam lagi macam ni ada setting untuk lovely ada juga rhythmic dan juga AI so kat sini macam-macam yang korang boleh buat macam AI ni aku boleh pilih color yang lain yang aku nak misalnya warna oranye, biru hijau macam ni. So hijau ni dia lebih mix lah dengan back panel supaya nampak ngam dengan warna yang aku gunakan pada Note 40 Pro ni. Tengok. Nice gila kan color dia dan juga gabungan warna dia light effect dia tu membuatkan ini yang unik tau dengan Note 40 Pro. So, kalau orang gunakan smartphone ni dan buka light effect ni Orang tahulah yang kurang gunakan Infinix Note 40 Pro Untuk performance korang jangan risau sebab aku rasa smartphone ni dah memang good enough Pada segmen dia dan juga harga ditawarkan dengan chip Mediatek dan Mercedes 700 Yang support rangkaian 5G Dan untuk varian dia memang 2GB terus dengan 8GB RAM dan juga 256GB storage Dan korang boleh extend lagi RAM dia sehingga 16GB RAM So, dengan chip tu dan juga dapat 5G lagi, aku rasa smartphone ni pun dah ok in terms of performance dia. In fact, aku difahamkan juga yang Infinix ada letakkan chip khas untuk Note 40 Pro iaitu Cheetah X1 chip yang Infinix buat sendiri. Direka khas untuk power management dan chip ni dia boleh kawal banyak charging method yang ada dekat phone. Misalnya macam multi-speed fast charging, bypass charging mode, reverse charge mode dan juga multi-protocol fast charge. Bermakna smartphone ni ada teknologi untuk bypass charging seperti mana yang kita nampak pada model Infinix yang sebelumnya. So, apa yang best dengan bypass charging ni sebenarnya? Actually, korang boleh cocok charge main game tanpa kurang risau ada overheat pada bateri tau sebab dia takkan charge dekat bateri tapi dia akan direct current pergi terus kepada motherboard so dia macam ada selok belok sikit supaya dia tak pergi dekat uh, bateri dan juga dia akan terus direct dekat motherboard dalam masa yang sama dia juga akan preserve kalau punya ketahanan bateri supaya boleh gunakan dalam jangka masa yang lebih lama lah so dia takkan rosakkan bateri dalam masa yang lebih singkat so itu yang bestnya dengan teknologi bypass charging rasanya bukan hanya teknologi bypass charging saja yang best tapi Infinix juga ada letakkan Fast charging support sehingga 45W pada Infinix Note 40 Pro bermakna korang dapat sekali dengan kotak jualan untuk fast charging smartphone ni dalam masa yang sangat singkat. So, korang bayangkan untuk segmen dia dah boleh dapat tau fast charging 45W dan bukan itu saja korang juga boleh dapat wireless charging pada segmen dia. Susah gila kot nak dapatkan wireless charging untuk harga sekitar RM1000 dan juga segmen mirage macam ni. Sebab biasanya untuk wireless charging, phone-phone mirage yang premium je kot. Yang dapat itu pun susah nak jumpa kan. Even kadang-kadang phone harga RM3,000 pun tak ada wireless charging. Tapi Infinix boleh bagi pada Note 40 Pro yang support sehingga 20W. So korang boleh gunakan teknologi Mag Charge dia yang ada pelbagai aksesoris misalnya macam power bank, ada case dan juga ada Mac Pad untuk wireless charging. So kat sini aku ada Mac Power yang ni adalah power bank dengan kapasiti 3020 mAh. So apa yang bestnya adalah dia punya size tu memang very slim dan juga dia compact macam ni tau. So tak rasa berat langsung dan bateri pun bagi aku very solid dengan button bagian bawah ni untuk kita tengok light indicator supaya tahu bateri ada ke tak dan ada USB C port untuk charge Mac Power ni. So macam inilah rupa dia kalau aku gunakan Mac Power dekat Infinix Note 40 Pro. Cuma ni aku recommend tu korang gunakan casing lah sebab kalau tak gunakan casing dia tak melekat kuat sangat tau. Lah. Tak salah aku masa pembelian untuk Note 40 dan juga Note 40 Pro korang dapat free Mac Power ni sekali tau. Dalam package untuk offer yang terbaru pada Infinix Note 40 dan juga Note 40 Pro. Selain dari tu Infinix juga tak lupa pada bahagian features untuk korang main game pada Note 40 Pro sebab diorang orang letakkan features yang dikelas sebagai X-Boost untuk frame rate control bermakna kalau korang main game macam MLBB korang boleh dapat frame rate yang tinggi tau pada smartphone ni dan juga nampak lebih smooth lah in terms of gaming experience untuk Note 40 Pro and then Infinix juga ada letakkan features wideband X axis linear motor bermakna setiap touch dan juga tap dekat bagian skrin dia masa tengah main game tu dia lebih precise, tepat dan juga ada tactile feedback untuk korang rasa lebih best lah masa main game dekat Note 40 Pro so itu antara features yang Infinix sertakan dari segi performance dengan chip Mediatek Dimensity City 7020 ada rangkaian 5G, ada semua features charging yang best pada smartphone ni dan korang nak apa lagi untuk harga macam tu dan macam-macam kau Infinix bagi kan setup kamera pada Note 40 Pro ni menggunakan triple kamera dengan 108MP yang ada OS so kalau korang masuk ke bahagian UI kamera dia dekat sini korang boleh access terus kepada bahagian 108MP kamera just tap je dekat bahagian atas ni untuk enable ataupun disable ada juga features AI dan juga korang boleh ubah exposure ratio kat sini macam-macam setting lagi untuk korang access dekat bahagian mood camera dia, misalnya ada super night, ada more kat sini untuk features pro super macro, AI shot dan macam-macam lagi untuk bahagian UI camera pada Infinix Note40 Pro video, ada film features, wah nice juga eh film features ni korang boleh explore motion, performance apa ni, travel, vintage, family, wah nice, ini aku rasa adalah macam mood uh, format by default yang korang boleh gunakan terus tanpa korang buat proses editing yang heavy lah aku difahamkan yang Infinix letakkan selfie camera dengan sensor yang besar juga iaitu 32MP so dia ada dua di pilihan focal length kat sini sama ada korang boleh pilih yang wide ataupun yang tight so kalau nak selfie ramai-ramai sikit ya, korang boleh gunakan yang selfie wide dan kat sini dia detect HDR dan juga portrait so aku just snap saja. wah boleh tahan juga selfie camera dia untuk phone berharga sekitar RM1000 ni aku rasa not bad Portrait mode dia boleh adjust aperture and then ada lagi feature kat sini dekat tepi ni juga ada efek yang menarik untuk kita nak explore dan mungkin uh, gadis-gadis kat luar sana sukalah dengan efek yang Infinix letakkan pada selfie kamera dia so kat sini boleh ubah dia punya efek berapa persen yang korang nak so aku juga ada ambil pelbagai jenis gambar menggunakan kamera Infinix Note40 Pro korang boleh tengok dan juga nilaikan macam ni hasil gambar daripada triple camera 100MP So macam mana dengan si gambar daripada kamera Infinix Note 40 Pro? Biasa-biasa ke ataupun low biasa? Cuba korang komen sikit. Bagi aku kamera smartphone ni dah okey lah untuk segmen dan juga harga dia. Cuma kekurangan dia sikit adalah tak ada ultrawide kamera sahaja. Yang aku rasa aku faham lah sebab harga dia dah memang mampu milik untuk semua features yang premium korang dapat pada sebuah smartphone tau. Korang susah tau nak dapat semua features yang premium macam ni dekat smartphone yang berharga lebih kurang macam Infinix Note 40 Pro. Biasanya harga dia akan mahal daripada tu. Tapi Infinix boleh jual murah sikit dan juga kurasi boleh berasa features yang premium pada sebab smartphone macam segmen miris macam ni. So that's why aku rasa dengan tak adanya trawek tu dia boleh kau team lagilah dengan semua kelebihan ni yang Infinix letakkan. Satu perkara yang aku puji dengan Infinix ni orang tak lupa juga tau pada bahagian entertainment express untuk Note 40 Pro dengan adanya setup dual stereo speaker pada bahagian atas dan juga pada bahagian bawah dengan kerjasama JBL bermana korang dapat sound stereo speaker yang sedap kot untuk segmen dan juga harga dia. Bunyi bass pada lagu tu memang boleh dengar ada treble, vocal semua aku rasa dah memang complete lah just nice untuk Note 40 Pro ni. Persoalannya, Infinix Note 40 Pro ni sesuai untuk siapa sebenarnya? Aku nampak yang smartphone ni memang sesuai untuk semua golongan umur. Tak kisahlah yang muda ke, yang berumur ke untuk sebuah segmen mid-range. Dengan harga sekitar rm ringgit sebab smartphone ni memang capable untuk pelbagai perkara. Untuk kaki gaming, untuk korang nak buat live TikTok, untuk korang nak buat untuk tujuan entertainment, untuk nak gunakan sebagai kerja dan macam-macam lagi. Sebab kalau korang nak buat sebagai macam TikTok live, korang tak perlu risau tau pasal bateri dia. Sebab kalau korang cucuk, charging dia tak akan go through dekat bateri dia tak akan ada isu overheat apa semua bermakna kalau kurang charge walaupun lama sekalipun dia tak akan charge bateri tu sebab dia akan gunakan teknologi bypass charging dari relay kepada board dan dia tak akan panas lah itu yang penting sekali untuk korang semua nak buat macam TikTok live IG live, Facebook live dan macam-macam lagi lah jenis live yang korang nak buat kan. So dengan semua perkara tu aku rasa memang Note 40 Pro ni complete untuk sebuah mid range dengan harga sekitar RM1098 di pasaran Malaysia. Tapi kalau korang rasa macam korang punya budget tu tak apa-apa nak tinggi sangat dan memang ngam-ngam bawah RM900 aku boleh recommend untuk korang dapatkan Infinix Note 40 sahaja. Yang ni harga dia adalah 898 dekat pasaran Malaysia. Design memang sama je. Ada juga dengan features active halo lighting dekat bagian back panel dia punya saiz bonggol kamera pun lebih kurang cuma untuk yang Note 40 ni dia menggunakan boxy shape design so dia akan rasa lebih petak kalau compare to 40 Pro rasa curvy sebab dia menggunakan curve display dan juga curve dekat back panel yang ni dia more flat memang Note 40 Pro ni rasa lebih solid dengan flat display juga so itu yang beza antara kedua-dua model ni aku rasa in terms of bezel dia pun nampak symmetrical dia tak tebal sangat bagi bawah dan juga tidak tebal sangat dekat bagian tepi nampak just nice dekat mata aku dengan panel jenis OLED juga bukannya IPS LCD yang biasa-biasa Refresh rate tinggi, ada teknologi fast charging 45W dan sama je macam 40 Pro dan untuk smartphone ni, chip dia beza sikit tau sebab Infinix letakkan Mediatek Helio G99 Ultimate dengan varian 8GB RAM dan juga 256GB ROM yang korang extend lagi dia punya RAM sehingga 16GB total dan bateri dia pun memang besar Dua-dua smartphone ni menggunakan 5000 mAh. Even Note 40 ni pun ada juga tau teknologi Max Charge iaitu wirelessly charging pada bahagian back panel dia ni. So itu yang menariknya dengan Infinix Note 40 yang berharga RM858 saja di pasar Malaysia. Speaker Note 40 ni pun gunakan dual storage speaker by JBL juga tau. So itu yang menariknya dengan Note 40 ni dan orang tak bezakan banyak sangat dari segi specs wise antara Note 40 dan juga Note 40 Pro. Cuma minor je dia punya perbezaan tu. So, korang boleh decide sama ada korang nak dapatkan Note 40 ataupun Note 40 Pro 5G. Kalau korang rasa bajet korang tu memang dah okey, uh, korang boleh dapatkan Note 40 Pro 5G lah. Tapi kalau korang rasa macam bajet korang ngam-ngam, bawah RM900, uh, ini adalah pilihan terbaik iaitu Infinix Note 40 yang aku rasa dah complete juga dengan segmen dan juga harga dia. Sekarang ni memang Infinix Note 40 series dah available dekat seluruh Malaysia korang boleh dapatkan secara offline ataupun online. So untuk online korang boleh check out saja link dekat bahagian bawah ni. Klik kat situ korang boleh beli Infinix Note 40 ataupun Infinix Note 40 Pro ni okey. Itu saja aku punya sedikit sebanyak perkongsian tentang Infinix Note 40 series dan aku harap video ni bermanfaat untuk korang decide mana satu smartphone yang sesuai untuk korang semua antara Note 40 ataupun Note 40 Pro 5G. So guys terima kasih kerana menonton. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye solid babe, desain dia ni colour dia pun cantik dia macam colour gold dengan mix pelbagai warna yang berbeza kan ada nampak warna biru, kuning putih purple macam-macam warna ada